Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King Sediti nak review channel terbaik AA Arhmi. Channel YouTube eh. Okey, jom tekan. Okey, channel AA Arhmi telah mendapat 2097k pelanggan. Banyak ke kan? Mantul. Okey, jadi AA Arhmi ni dia ada pakai motor EFI dengan superbike. Jadi dia ada ajar juga tutorial cara pasang-pasang aksesori motosikal lah. Jadi memang orang panggil apa, memang terbaik lah. Tekan video, banyak lah keluar projek EFI. Dia ada episod-episod dia. Siapa geng-geng EFI atau superbike, boleh follow lah. Ada review ni, ni review fork projek EFI 1 unboxing sport rim dan fork. Apa tu ni, projek EFI 2 Spiderman manap. Unboxing engine, engine Lifan. Jom tengok Lifan. Ada Elan, boleh support. Lepas tu dia max power dengan kelajuan pusingan ataupun rotation speed dia. Besar bosku, besar engine dia. Dia punya starter dia pakai. Okey, nanti sahabat-sahabat Sediti boleh support lah. Subscribe channel AA Arhmi. Memang terbaik lah channel dia. Baru-baru ni dia ada hantar motor pada Ijat Bentara. Dia ada hantar untuk pasang enjin dia. Memang laju lah motor dia ni. Boleh tahan ni, bukan kaleng-kaleng. Jadi ni lah projek EFI ni. Nanti boleh tengok eh. Okay, saya dah ambil motor ni, cuma ni nak maghrib dah, saya tak sempat nak review. So kita jumpa di next project EFI. So jangan lupa subscribe Abang Ijab punya channel, Ijab Bentara dengan Facebook eh. Ijab Bentara. Okay. Dah ambil motor ni, cuma ni nak maghrib dah, saya tak sempat nak review. So kita jumpa di next project EFI. So jangan lupa subscribe Abang Ijab punya channel, Ijab Bentara dengan Facebook eh. Ijab Bentara. Okay. So kita jumpa lagi next project EFI. So assalamualaikum. Mantap. Okey, okey, sahabat-sahabat semua boleh support, subscribe channel sahabat kita AA Arhmi. Semoga channel AA Arhmi akan berkembang maju di masa yang akan datang. Okey, King Sediti ucapkan jutaan terima kasih kepada AA Arhmi kerana telah terpilih dalam subscribe review channel daripada King Sediti. Tahniah King Sediti ucapkan. Semoga AA Arhmi dan semua YouTuber Malaysia dan negara-negara lain berjaya. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.